pandangan saya berkenaan soalan ini ialah yang pertamanya, sebagai seorang ibu bapa, mereka pasti sayang kepada anak-anak mereka dan menyebabkan mereka boleh menjaga dan berkorban untuk 8 hingga 10 orang anak. Namun, 8 hingga 10 orang anak tidak mampu untuk menjaga walau salah seorang antara ibu bapa mereka. Hal ini disebabkan oleh beberapa faktor. Baiklah, pertamanya saya akan ulas faktor yang pertama, iaitu faktor rumah tangga. Kebanyakan anak yang pergi meninggalkan ibu bapa mereka adalah atas dasar telah berumah tangga. Mereka telah mempunyai isteri bagi yang lelaki dan telah mempunyai suami bagi yang perempuan. Apabila mereka telah membina rumah keluarga, mereka akan tetap mempunyai pelbagai tanggungjawab seperti sebagai seorang suami atau isteri, sebagai seorang pekerja bagi yang bekerja, sebagai seorang ibu atau bapa. Baiklah, tanggungjawab yang pelbagai ini menyebabkan mereka sukar untuk menumpukan pihak yang manakah yang mereka perlu utamakan. Baiklah, sebagai ibu bapa, anak-anak ini apabila mereka telah mempunyai anak mereka sendiri, mereka pasti akan mengutamakan kebajikan anak-anak mereka seperti aspek pendidikan mereka. Kesibukan mereka dalam mengutamakan pihak lain, iaitu keluarga mereka sendiri, menyebabkan mereka lupa akan tanggungjawab mereka terhadap ibu bapa. Faktor yang kedua ialah faktor kesibukan bekerja. Seperti yang kita dapat lihat, ramai anak muda kini terlalu sibuk mengejar harta dunia disebabkan bagi mereka harta dunia itu akan membawa kebahagiaan, sehingga mereka lupa bahawa orang dulu-dulu pernah mengatakan bahawa syurga itu berada di bawah telapak kaki ibu. Kesibukan bekerja ini juga sering menjadi alasan bagi mereka untuk mengabaikan tanggungjawab terhadap ibu bapa. Namun begitu, pada pandangan saya, hal ini tidak seharusnya terjadi disebabkan walaupun mereka telah mempunyai keluarga dan kerjaya mereka sendiri, ibu bapa tetap perlu menjadi yang pertama. Kerana tanpa ibu bapa, mereka tidak akan dilahirkan di dunia ini. Okay. Selain itu, apabila mereka telah berkerjaya dan sibukkan kerja, wang yang diperoleh daripada hasil gaji mereka itu sepatutnya dibahagikan dan diberikan kepada ibu bapa mereka sebagai salah satu cara untuk membalas jasa ibu bapa mereka. Seterusnya, walaupun mereka mempunyai ramai anak dan sebuah keluarga yang besar yang telah mereka bina, mereka tetap boleh membawa ibu bapa mereka untuk hidup bersama mereka ataupun membawa keluarga mereka sendiri untuk melawat ibu bapa mereka. Itu adalah pandangan saya. Tak tambah. Pernah tak membaca dari akhbar, daripada akhbar ataupun media sosial, majalah tentang bagaimana anak mengabaikan ibu bapa? Boleh ceritakan apa yang anda baca? Berdasarkan apa yang saya telah baca, banyak anak-anak pada masa kini menghantar ibu bapa mereka ke rumah orang tua. Dan ini demikian kerana bagi mereka, tanggungjawab untuk menjaga ibu bapa adalah satu perkara yang membebankan dan menyebabkan mereka hantar kira ibu bapa mereka ke rumah orang tua. Walau bagaimanapun, mereka tidak sepatutnya melakukan hal yang sedemikian kerana perkara itu secara tidak langsung akan mengguris hati ibu bapa mereka. Kerana walau sukar mana pun mereka perlu menjaga ibu bapa mereka, ibu bapa tetap tanggungjawab dan mereka perlu utamakan ibu bapa mereka. Aktiviti yang dijalankan di sekolah anda untuk tujuan yang berkisar tentang tajuk ni, ada tak pernah? Pernah. Boleh ceritakan satu program. Salah satu program yang telah dilakukan di sekolah saya ialah program kemasyarakatan, yang mana
pihak sekolah menjemput ibu bapa untuk bersama-sama melaksanakan aktiviti gotong royong di sekolah. Selain itu, aktiviti menceriakan asrama juga mereka menjemput ibu bapa untuk bersama-sama menyertai kami untuk menceriakan kawasan asrama dan kawasan sekolah. Okey, ada 5 minit lagi. So, boleh tak berikan satu kesimpulan tentang apa pandangan awak sebenarnya tentang isu ni? Konklusi ya. Pandangan saya secara keseluruhan ialah kes sebegini tidak sepatutnya berlaku. Kerana ibu bapa telah berkorban masa, tenaga, wang dan hampir seluruh hidup mereka hanya untuk anak-anak. Walaupun walau suka bermana pun mereka perlu menjaga anak-anak, mereka tetap berkorban dan sanggup berjaga sehingga jam 2-3 pagi, dan ada yang sanggup tidak tidur semata-mata untuk mementingkan kebajikan anak-anak mereka. Oleh hal yang demikian, sebagai anak, kita tidak sepatutnya mengabaikan tanggungjawab terhadap ibu bapa dan mengutamakan ibu bapa dalam segenap aspek. Okay. Terima kasih Nur Hasha Mir Munir. Mir Munir bangsa apa? Melayu. Okay. Terima kasih.